Minta murid-murid semak latihan bina ayat di Google Classroom. Okey, bina ayat 29 pada tarikh 7 hari bulan September. Okey, cikgu sudah tanda dan minta murid-murid pergi semak. Okey, tongsyuemen, lao si ba zhege xie hua lianxi yijing zuo pi gai le zai 9 yue 7 ri. Okey, ni qi Google Classroom jiancha. Okey, kebanyakan orang salah ialah ejaan ini. Okey, E class. E. Kemudian kita tulis KH. Okey. Lepas tu, di belakang, last. Kita sebut E class. E class. Ha, ingat, belakang ialah last. Ejaan belakang ialah last. Kita sebut E class. E class. Belakang ada sebutan last, okay? 我们读前面是 E I E, E 后面是 last. 后面的前面有 last. Ah, banner ayat. Sebab cikgu tengok banyak salah ini ejaan lah. Ini tulisan punya ejaan salah, okay? 你的那个写话很多写错这一 class, 你去检查, minta murid-murid pergi semak, kemudian salah yang cikgu bulatkan padam tulis semula. Okey, sekarang kita keluarkan buku teks. Lai, kita sekarang keluarkan buku teks. 121 页. Okey, buku teks muka surat 121. Muka surat 121. Okey, kapan? 121 页. Okey, sebelum baca petikan dan dialog, kita belajar beberapa kosa kata. Okey, lai, woman lai kan isya. Zesie sihui. Bercuti. Bercuti. Zujia. Kata dasarnya ialah cuti. Okey. Bila murid-murid cuti, maksudnya murid-murid tidak belajar, tidak pergi ke sekolah. Kalau ibu bapa cuti, maksudnya ibu bapa tidak bekerja. Jadi cuti maksudnya kamu memohon cuti dan berehat. Ini berehat mungkin boleh berehat di rumah atau pergi melancong. Boleh tak? Maksudnya kamu tidak belajar, tidak kerja. Kita sebut bercuti. Okey, ini bercuti boleh rehat di rumah sama ada pergi ke sesuatu tempat melancong pun boleh. Okey. Tujia. Sini de tujia jiu shuo ni meiyou zuogong, ni meiyou dushu. Ruguo shi xuesheng, ni jiu shengqing jiaqi, huozhe ni zai jiaqi meiyou dushu, meiyou qu xueqiao. Ruguo baba mama ne, namo jiu daibiao baba mama meiyou zuogong. Okey? Shuoyi zhe li de tujia, bejuti, ni keyi zai jia xiuxi, huozhe shi ni qu qiha de difang luxing. 所以就是说，你没有读书，你没有做工，你休息，我们就叫 bercuti，OK， 就是说你度过你的假期。membuat persediaan，membuat persediaan，OK， kata dasar persediaan ialah sedia。 Jadi, membuat persediaan maksudnya bila kamu ingin menjalankan sesuatu aktiviti sebelum menjalankan aktiviti itu, kamu menyediakan sesuatu. Kita sebut membuat persediaan. Contoh dalam gambar ini, katakan kamu ingin pergi Kuala Lumpur, okay? Murid-murid ingin pergi melancong di Kuala Lumpur. Jadi sebelum pergi ke Kuala Lumpur, inilah dalam gambar, murid ini membuat persediaan.
Maksudnya menyimpanlah, okey, bukan menyimpan, okey, sediakan baju yang akan dipakai semasa melancong di Kuala Lumpur, okey. Mengambil bahan-bahan yang diperlukan semasa melancong di Kuala Lumpur, okey. Sebelum kamu pergi Kuala Lumpur, inilah kita sebut membuat persediaan. Bahasa Cina, zuo zhunbei, okey. Zuo zhunbei. Semua isu ni, jadi so, ni akan jinxing ika hodong zi qian, hai meiyou jinxing naga hodong zi qian, ni xian ba yixie dongxi fang hao. Li ru, ru guo ni yao qu li xing, ni yao qu Ji Long Po li xing, hai meiyou qu Ji Long Po zi qian, na mo ni jiao zhunbei shenme? Zhunbei ni yao chuan de yi fu, zhunbei ni zai Ji Long Po xiao yong dao de dongxi, wo men jiu jiang menwa persediaan sebelum melancong ke Kuala Lumpur. Aktiviti. Okay, AK kita sebut aktiviti. Aktiviti. Maksudnya pelbagai kegiatan. Okay. Bila kamu membuatkan sesuatu, kita sebut. Diganjil masuk. Yeah, okay. Aktiviti maksudnya manusia menjalankan pelbagai kegiatan. Kegiatan ini kita sebut aktiviti. Okey, tak kira lah aktiviti sama ada membaca, menulis, melukis. Okey, kita sebut ini sebagai aktiviti. Bahasa Cina, huodong. Okey, renlei. 正在做的东西, okay, 你正在做什么? 你读书, 你写字, 你画画, 这些我们就叫 activity. Baju mandi. Baju mandi. Maksudnya bila kamu nak berenang, nak bermain di pantai, okay, pakaian ini kita sebut baju mandi. Okay, 你要去游泳的时候, 你要去玩水的时候, 你换上了这个衣服, 我们就叫 baju mandi. Okay, baju mandi. Okay, 去游泳穿的衣服, 去玩水的衣服, 我们叫 baju mandi. Cikgu, saya baru masuk. Okay, baik. Goga, goga. Nampak gambar ini. Ini kita sebut goga. Bila kamu gunakan ini benda, bila kamu berenang, bila kamu bermain di pantai, okay, untuk melindungi mata. Jadi alat ini kita sebut goga. Okey, untuk melindungi mata kita. Okey, 这个就是游泳的时候、玩水的时候 你戴上的眼镜, okay, 保护你的眼睛, 不要让那个水碰到你的眼睛, 我们叫这一个东西叫 goga, goga. Pelampung, pelampung. Inilah. Bila kamu guna alat ini, kamu dapat terapung di atas permukaan air. Okey, kita sebut ini sebagai pelampung. Yang bentuk bulatan inilah. Pelampung. Okey, 我们讲的游泳圈. Okey, 那么你用这个游泳圈就可以浮在水的上面，不会沉进水的里面. Pelampung. Pelampung. Pemandangan. Pemandangan. Kata dasarnya ialah pandang. Kata dasar ialah
pandang. Okay, pemandangan, kata dasar se pandang. Okay, bahasa Cina, fengqing. Apa yang kamu dapat lihat, mata kamu lihat sekeliling. Okay, ini kita sebut pemandangan. Boleh tak? Okay, pemandangan maksudnya mata kamu sudah nampak sekeliling punya gambaran. Kita sebut pemandangan. 你眼睛看到四周围的这个画面，我们就叫。可以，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 可以
gambaran kita sebut pemandangan. Kita boleh kata pemandangan ini cantik. Pemandangan ini cantik. Okey, jernih. Jernih. Jernih kita guna untuk Jernih dengan bersih. Ya, air bersih dan jernih. Kita biasa tujukan ini sebagai kata adjektif untuk air. Maksudnya, itu air bersih sehingga kamu nampak apa yang terkandung dalam air. Kita sebut jernih. Okay? Kalau air itu kotor, kamu tak nampak di bawah permukaan air ialah apa? Kita tak sebut jernih. Ya? Okay? Jernih maksudnya air itu sangat bersih sehingga kamu nampak apa yang terkandung di bawah air. Jernih, 我们讲清澈, 指的是水。 如果水很清洁, 你看到水下面有什么东西, 很清楚的, 你看水下面有什么东西, 有石头, 对吗? 有沙, 我们就讲水很清澈, air sangat jernih, air sangat jernih. Terjemah. Kata dasarnya ialah jemah. Kita boleh nampak. Pantai ini terjemah. Pantai ini terjemah. Maksudnya, sudah jadi kotor. Kita sebut terjemah. Sesuatu benda pada asalnya bersih. Kemudian jadi kotor. Kita sebut terjemah. Okay? 华语叫污染。 什么意思呢？就是说那东西本来是清洁的，然后变肮脏了，我们就讲terjemah。例如这个沙滩肮脏了，我们讲pantai ini terjemah. Okay, sekarang kita nak belajar bertutur dan memberikan respon terhadap pesanan. Ini kita pernah buat. Memberikan respon. Maksudnya, bila ada orang pesankan kamu, ada orang bertanyakan kepada kamu, apakah tindak balas kamu? Bagaimana kamu menjawab? Inilah kita sebut memberikan respon. Bahasa Cina, 给反应. 如果有人交代你东西, 有人吩咐你东西, 有人问你东西, 那么你怎样回应那个人? 我们就讲, memberikan respon. Okey, kita lihat tajuk pada dialog ini ialah bercuti di Pulau Redang. Bercuti, Haiming, 不要举手, 什么事情? Bercuti di Pulau Redang. Jadi maksudnya sekarang ialah cuti, tak belajar, tak kerja. Jadi rehat. Rehat di mana? Di Pulau Redang. Maksudnya melancong ke Pulau Redang. So, ini tema ialah sekarang sedang berlibur. Dia di mana? Dia di Pulau Redang. Okey, satu pulau yang bernama. Dia ke Pulau Redang berlibur. Kita baca perenggan pertama dahulu. Keluarga Amira mahu
bercuti ke Pulau Redang. Mereka membuat persediaan sebelum pergi bercuti. Okey, siapa nak baca? Ada orang nak baca tak? Natra, Natra baca. Natra. Amanda. Natra. Amanda. Natra. Natra cepat. Keluarga Amira mahu bercuti ke Pulau Redang. Mereka membuat persediaan sebelum pergi bercuti. Okey, baik, masih. Jadi perenggan ini menyatakan keluarga Amira mereka ingin bercuti. Dan bercuti di mana? Di Pulau Redang. So itu dia yang rasa. Minta Amanda tutup mic. Amanda tutup mic. Okey, ini dia yang rasa Amira 的一家人 要度假. 在哪里度假呢? 在Pulau Redang. Okay? Jadi mereka sebelum pergi ke Pulau Redang mesti membuatlah persediaan. Mesti membuat persediaan sebelum pergi ke Pulau Redang. So, di sini dikatakan, "他们 要去度假之前, 他们一定要先做准备. 还记得吗? Membuat persediaan, 做准备. Dalam gambar ini, mereka sedang membuat persediaan. Ada ibu Amira dan Amira. Kedua-dua orang ini membuat persediaan. Okey, kita lihat ibu berkata, Amira, jangan lupa bawa peralatan yang sesuai untuk aktiviti di pulau. Amira, jangan lupa bawa peralatan yang sesuai untuk aktiviti di pulau. Jadi sekarang ibu Amira pesan kepada Amira. Okey, ibu pesan Amira, bawalah peralatan yang sesuai bila mereka menjalankan aktiviti di pulau. Sebab kalau pergi pulau, pulau ada pantai kan? Jadi membawalah alat yang berkaitan bila berenang, bermain air di pantai. So, ini dikatakan, dia mama fengfu Amira, jang ha puyau wangji le, dai isie you yong, hoce sihe de gongju. Inwei ta men zai 岛要进行一些活动, 例如什么, 游泳, 玩水. Okay. Yang sekarang, cikgu bulatkan ini, ialah Amira memberi respon kepada pesanan ibu. 我现在圈起来的这个就是 Amira 的回应. OK, 他妈妈吩咐他, 那么他怎样回答他的妈妈? 老师圈起来的这个就是 memberikan respon. OK, kita baca. Baiklah ibu. Baiklah ibu. Ingat. Bila ada orang pesankan kamu, kamu setuju, kita guna baiklah ibu atau baik ibu. Atau kamu jawab, ya, ibu. Ingat lagi tak? Banyak kali kita belajar bagaimana memberikan respon. Okay, 我们已经学过很多次了, 对吗? 如果有人吩咐你, 然后你回答, 你同意, 那么你就要回答, baiklah ibu. Baik ibu. Ya, ibu. Ini ialah cara kamu memberi respon kepada pesanan. Lepas kamu jawab baiklah ibu, kamu ulang apa yang kamu setuju. Apa yang kamu setuju kepada pesanan ibu, kamu ulang sekali lagi. Sebab ibu kata, sediakan alat-alat yang sesuai. Okey, bawalah alat-alat yang sesuai. Kamu pun jawablah. Saya
akan membawa baju mandi, goga dan pelampung. Jadi Amira pun jawab, saya memang setuju. Apa yang ibu pesan, bawalah alat yang sesuai. Jadi saya akan bawa apa? Baju mandi pertama, goga kedua, pelampung ketiga. Okey. So ini tongyi le, nama ni hui ta bai la ibu, lao ni jiu shuo, wo yao dai shenme? Wo yao dai yong yi, wo yao dai yong jing, wo yao dai you yong quan. Okey. Murid, murid. Bagi ini jawapan boleh pelbagai jenis. Okey. Bukan hanya satu jawapan. Murid-murid pun boleh jawab, baiklah ibu, saya akan membawa peralatan yang sesuai. Ini pun cikgu terima. Faham tak? Okey. So, ini ya, bukan hanya satu jawapan. 你也是可以回答其他的答案，你也可以回答好的妈妈，我会带齐所有适合的工具，也可以啊。 Bukan hanya satu jawapan, ada pelbagai jenis jawapan. Boleh tak? Okey, sekarang kita pilih seorang sebagai ibu, seorang jadi Amira. Okey, siapa nak jadi ibu? Tak ada. Javian jadi ibu lah, Javian. Jangan ketawa, bukan betul-betul jadi ibu lah. Berwatak saja kan? Okey. Kong Fan Zhen jadi Amira. Saya nak jadi Amira. Dah, cikgu pilih dah. Okey, ibu ialah Javian. Amira ialah Kong Fan Zhen. Okey, bermula. Satu, dua, tiga. Amira, jangan lupa bawa peralatan yang sesuai untuk aktiviti di pulau. Aktiviti. Okey, sambung. Kong Fan Zhen. Baiklah ibu, saya akan membawa baju mandi, goga dan pelampung. Okey, baik. Saya tahu itu bahasa Inggeris goga, tapi kita tak nak sebut bahasa Inggeris kan. Bahasa Melayu ialah goga. Sama dengan sini. Aktiviti ialah bahasa Inggeris. Tapi bahasa Melayu kita sebut aktiviti. Boleh tak? Okey, kita sambung. Sekarang mereka, ini keluarga Amira sudah sampai di Pulau Redang. Nampak ini? Sini ialah Pulau Redang. Pemandangan di Pulau Redang sungguh indah. Pantainya bersih dan air lautnya jernih. Pemandangan di Pulau Redang sungguh indah. Pantainya bersih dan air lautnya jernih. Kita nampak. Yang kamu sekarang nampak ini ialah pemandangan di Pulau Redang. Jadi pemandangan ini memang cantik, memang indah. Kenapa cantik dan indah? Sebab pantainya bersih, tak ada kotor. Dan air laut ini memang jernih. Kita nampak ikan di dalam air. Okey, nampak pasir di dalam air. Kita sebut jernih. Nampak airnya memang bersih sehingga boleh nampak apa yang terkandung dalam air laut. Kita sebut jernih. So, ini adalah Pulau Redang de fengjing. You can see ma? Pemandangan. Okay, Pulau Redang de fengjing hen meili. Inwei ta de shatan hen qingjie, mei you anzang. Lanhong ha de hai sui hen qingche. You can see jernih ma? Jiu daibiao zhege sui. Ni kei kan dao sui de limian you yu. 看到水的里面有沙，我们讲 journey. Sekarang kita lihat apa yang ibu, apa yang bapa Amira berkata. Okay,
Ayah memberi pesanan, kita perlu menjaga kebersihan pulau ini agar sentiasa indah. Sekali lagi, kita perlu menjaga kebersihan pulau ini agar sentiasa indah. Okey, jadi bapa Amira pesankan semua orang sebab dia guna perkataan kita, nampak tak? Kita maksudnya kita semua orang. Okey. Kita perlu buat apa? Kita perlu menjaga kebersihan pulau ini. Okey, maksudnya jangan buang sampah. Ha, kalau perlu menjaga kebersihan pulau, maksudnya jangan buang sampah di pulau ini. Jangan kotorkan pantai ini supaya pulau ini sentiasa bersih. Siapa buka mic, tolong tutup mic ya. Siapa buka mic, tolong tutup mic. Okay, 所以这里是爸爸的吩咐。 有看到他用 kita 吗? Kita 就是全部人, 就是指我们全部人。 OK, 我们全部人要维持这个岛的清洁, menjaga kebersihan pulau ini. OK, 所以要照顾, 要维持这个岛的清洁, 就代表我们不要弄肮脏这个沙滩, 我们不要丢垃圾, 那么这个沙滩才可以变得美美, 有看到吗? Sentiasa indah, 就是说常常美丽, OK, 保持它的美丽。 OK, jadi sekarang, bagaimana kamu memberi respon kepada pesanan bapa? Siapa nak cuba? Bila bapa kata, ah, dengar orang nanti ya, semua orang dengar. Kita kena jaga kebersihan pulau ini, jaga kebersihan pantai ini supaya pantai ini bersih, cantik. Okey, Khaira jawab. Ya, Khaira? Ya, bapa, kita perlu menjaga kebersihan pulau ini agar okay. tidak tercemar. Agar sambung. Agar tidak tercemar. Agar tidak tercemar. Boleh. Ah, sekali lagi ya. Inilah jawapan Khaira. Ya, bapa. Kita perlu menjaga kebersihan pulau ini agar tidak tercemar. Ah, ini jawapan Khaira. Okey, cikgu terima jawapan ini. Baik, ah, pandai. Okey. Inilah cara memberi respon kepada pesanan bapa. Ya, bapa, kita perlu menjaga kebersihan pulau ini agar tidak tercemar. Boleh ya? Sebenarnya cikgu dah pesan, tadi cikgu sudah cakap. Okey, ini respon ada pelbagai jenis jawapan. Okey, ini jawapan Khaira. Ya, bapa, kita perlu menjaga kebersihan pulau ini agar tidak tercemar. Ah, ini jawapan kedua. Ya, ayah, kita perlu memastikan kebersihan pulau ini supaya tidak tercemar. Pun boleh. Atau jawapan ketiga. Pun boleh. Ya, ayah, saya tidak akan membuang sampah merata-rata tempat. Ini pun boleh. Okey, so ini jawapan ah, ni jawapan boleh ada banyak jawapan. Boleh ma? Okey, bukan hanya satu jawapan. Murid-murid, bagaimana kamu memberi respon kepada pesanan Amira? Boleh dapat pelbagai jenis jawapan. Cikgu terima. Terima. Okey, sekarang kita keluarkan buku aktiviti. Kita nak jawab bagaimana memberi respon kepada pesanan. Mari kita jawab. Potong pen. 48 页. Muka surat 48.
kita tuliskan hari dan tarikh dahulu. Hari ini Khamis, K besar. Selalu ingat ah, K besar. Jangan tulis K macam ni. Ah, ni K kecil, cikgu tak nak. Ah. K besar. Yau K 大写的啊，不要小写啊，这一个错，我不要小写。 23 hari bulan September. Okey, sekarang kita jawab nombor 1. Okey. Ayah memberi pesanan kepada Ziying, okey. Papa 吩咐 Ziying 一些东西. Okey, kita baca pesanan ayah. Ziying, esok kita akan ke Pulau Kapas pada awal pagi. Kamu perlu bangun awal. Jadi ayah pesankan Ziying buat apa? Dia beritahu dulu Ziying, ah besok kan kita semua orang akan pergi Pulau Kapas pada awal pagi. Jadi dia pesankan Ziying supaya buat apa? Bangunlah awal-awal. Boleh tak? Okey, so di sini papa gei Ziying de fenfu, jusi ha xian gaosu Ziying, ming tian wo men yao qu Pulau Kapas. Semo shihou ne? Zao chen. 凌晨很早很早的时候，我们讲 awal pagi，所以爸爸吩咐子英要做什么呢 ？Bangun awal，就是要很早的起床。OK， jadi 子英 perlu memberi respon kepada ayah，dia mestilah perlu setuju. Bila setuju, apa yang dia jawab? Siapa boleh beri jawapan? Eh, tiada ke? Kan cikgu tadi ajar. Kalau kamu setuju, kena beri. Natra. Ya, Natra. Ya, Natra. Baiklah, ayah. Baiklah, ayah. Okey, sambung. Saya akan bangun awal pagi esok. Okey, betul. Pandai. Sekali lagi, Natra. Baiklah, ayah. Saya akan bangun awal pagi esok. Okey, baik. Okey, baiklah, ayah. Saya akan bangun awal pagi esok. Boleh tak? Kita masukkan jawapan. Baiklah. Kemudian tanda koma. Ha, jangan lupa. Baiklah. Sini ada tanda koma. Kemudian ayah. Belakang ayah ada tanda nokta. Okey, masukkan baiklah ayah. Selain baiklah ayah, murid-murid boleh jawab baik. Ayah. Okey. Atau murid-murid boleh jawab ya. Ayah. Pun boleh. Okey. Baik ayah. Ya ayah. Baiklah ayah. Ketiga-tiga jawapan ini pun boleh. Okey, itu tiga jawapan tu boleh ya. Itu tiga jawapan itu tadibiao hao de papa. Shi de papa. Okey, itu tiga tu boleh xie jin qu. Tak ada salah. Murid-murid pilih mana salah satu. Tak ada salah. Maksudnya kamu setujulah. Setuju apa yang ayah kata. Kemudian
Apa yang kamu setuju, kamu ulangkan. Okay, 你同意什么东西, 你再说出来. Saya ingat ini S. Ini S, ialah huruf besar. Nampak? Sini ialah nota. Jadi ini kira satu ayat yang lengkap. Jadi ini ialah ayat kedua. Faham tak? Cikgu katakan ini ialah ayat pertama. Sekarang kamu masuk ialah saya ialah ayat kedua. Jadi ini ialah ayat baharu. S mesti huruf besar. 老师圈的这个是第一个句子, 接下去你写是第二个句子, 所以新的句子, 第一个字母, S一定要大字母, sebab cikgu Sema selalu murid, ini S tulis huruf kecil, hairanlah kenapa huruf kecil, mesti huruf besar. Jawab saya akan buat apa, kamu tulis, saya akan bangun awal, kita tulis pada hari esok. Dah, okay. Baiklah, ayah saya akan bangun awal pada hari esok. Atau jawapan tadi Natra, baiklah ayah saya akan bangun awal pagi esok pun boleh. Okey. Berbagai jenis jawapan cikgu pun terima. Okey. Baiklah ayah saya akan bangun awal pada hari esok. Dalam bahasa Cina, Wan Chu Ai jika saya ke tandas. Baik. Okey. Bahasa Cina maksudnya, hao de, papa. Wo hui zai ming tian zao qi chuang. Okey. Hao de, papa. Wo hui zai ming tian zao qi chuang. Ingat ah, biasa bila kamu setuju, kamu letak dulu baiklah ayah. Baik ayah, ya ayah. Kemudian apa yang kamu akan buat seperti yang dipesankan, kamu jawab saya akan. Saya akan. Saya akan. Saya akan buat apa yang dipesankan. Mesti masukkan jawapan saya akan. Saya akan. Okey. Okey, siapa belum siap nombor satu, sebut nama sendiri. So, yang belum siap nombor satu, sebut nama sendiri. Hai, so, cuba kita minta. Afiq. Belum siap. Razin. Lagi? Hello. Siapa belum siap nombor satu, sebut nama sendiri. Sui hai meiu zuo hao di yi ti de, lai shuo chu ni de mingzi. Okay, semua sudah siap, kita sambung nombor dua. Okay, nombor dua. Ayah memberi pesanan kepada Anan. Okay, tiga ti si, papa fengfu Anan. Mari kita lihat apakah pesanan ayah. Anan, kita perlu menjaga kebersihan hutan lipo air menderu.
Jangan buang sampah ke dalam sungai semasa berkhemah di sana. Okey, kita nampak hutan lipo air menderu. Okey, ini ialah nama sesuatu tempat. Okey, tempat ini ialah hutan. Ini bahu san ling de mingzi a. Okey, hutan lipo air menderu. Ah, ini ialah satu nama khas untuk hutan simpanan. Maksudnya hutan itu dilindungi. Okey. Hutan ini jadi tempat pelancongan. Jadi ayah pesan ke Anan, kita perlu menjaga kebersihan di hutan ini dan janganlah buang sampah ke dalam sungai semasa berkhemah di hutan itu. Okey, maksudnya ayah dan Anan akan pergi hutan lipo air menderu dan mereka akan berkhemah di hutan itu. Dan ayah pesankan Anan supaya jaga kebersihan di hutan dan jangan buang sampah ke dalam sungai. So, itu ada. Ya, nanti cikgu jelas dalam bahasa Cina dahulu ya. Okey. So, papa fengfu Anan zuo semo? Ha jiang, wo men yao wei ci zhe yi ge shen ling de qing jie, menjaga kebersihan, jiu shi wei ci qing jie. Ran hou, papa ye shuo, bu yao diu la ji jing he, you kan dao ma sungai, bu yao diu la ji jing he, dang wo men da ying de shi hou. You kan dao ma birthday ma, okay? Jiu shi ni lu ying, okay, ni da ying. So, 爸爸和安娜会在这一个森林 OK 搭帐篷 会在那边 OK 搭帐篷 所以他交代不要把垃圾丢进河的里面 OK 安娜setuju apa yang dipesan oleh ayah. Jadi bagaimana Anan memberi respon? Anan zenyang huiying ha de papa bila dia setuju? OK, siapa nak jawab? Ada orang nak jawab tak? Tak nak ke? Bila kamu setuju, baiklah ayah. Nah, sekarang kita boleh tulis apa? Siapa nak cuba? Natra. Okey, Natra. Ya ayah, saya akan menjaga kebersihan hutan lipo air menderu ini. Okey, baik. Betul, pandai. Okey, kita terima jawapan Natra. Okey. Ya, ayah. Ah, tadi kita tulis baiklah ayah. Sekarang kita tukar jadi ya, ayah. Ah. Ya, ayah. Kemudian kamu jawab, saya akan. Jawablah, saya akan buat apa? Saya akan menjaga kebersihan hutan lipo air menderu. Atau kita terus tulis hutan lipo itu pun boleh. Kamu terus jawab. Ya, ayah, saya akan menjaga kebersihan hutan lipo itu. Tadi jawapan Natra ialah saya akan menjaga kebersihan hutan lipo air menderu. Pun boleh, okey? Jawapan Natra pun boleh. Betul ah? Kan cikgu kata boleh ada pelbagai jenis jawapan. Atau kamu jawab ya, ayah. Kamu boleh jawab, ya, ayah. Saya tidak akan buang sampah ke dalam sungai semasa berkhemah di sana. Jawapan kedua, ya, ayah. Saya tidak akan buang sampah ke dalam sungai semasa berkhemah di sana. Pun boleh. Okey, semua jawapan cikgu terima. Okey, kita tulis jawapan Natra.
Ya, ingat ini ya. Why? Why macam ni. Okey, jangan tulis why macam ni ya. Why begini. Yang sebelah kanan ini salah. Faham tak? Mesti tulis why di sebelah kiri. Ini ialah why besar. Okey, 左边的 why 是大写。 右边这个 why 不是大写啊, 写错了啊。 Ya, kasihlah tanda koma, okey? Selalu ingat ah. Tanda koma. Ayah. Kemudian akhir dengan nokta. Ha. Jadi ini kira satu ayat yang lengkap. Boleh tak? Okey, zhege suan shi yi ge juzi ah. Ye, ayah, hao de, baba, shi de, baba, shi yi ge juzi. Kira ayat pertama. Kemudian kita sambung ayat kedua. Jadi ayat kedua ialah ayat baharu. Mesti mula dengan S, huruf besar. Ini S suan si di erga juzi liao ah. So, yang da si. Saya akan. Ha, kamu tulis dulu. Saya akan. Saya akan buat apa? Saya akan buat apa yang dipesan oleh bapa. Jadi ayat pesan apa? Menjaga kebersihan hutan lipo air menderu. Ah, kamu masukkan di belakangnya. Faham tak? Okey. Saya akan menjaga kebersihan hutan lipo itu nota. Okey, bahasa Cina. Hao de baba, wo hui, wo hui, wo hui zuo shenme ne? Ni jiu xie la, wo hui zuo baba fenfu de. 所以爸爸吩咐什么呢? 爸爸吩咐你 menjaga kebersihan hutan lipo air menderu. 你就写 saya akan menjaga kebersihan hutan lipo. 那么我们改成 hutan lipo itu 就可以了. OK? Boleh tak? Kalau murid-murid nak tulis lengkap, saya akan menjaga kebersihan hutan lipo air menderu pun boleh ya, tak ada salah. Tapi kalau kamu tulis hutan lipo air menderu, mesti ingat inilah kata nama khas. Mesti H besar, L besar, A besar, M besar. Tapi cikgu tulis hutan lipo itu, inilah kata nama am. Jadi tak ada huruf besar. Ya, ayah, saya akan menjaga kebersihan hutan lipo itu. Siapa belum siap nombor dua, sebut nama sendiri. Sui hai meiyou zhuo hao di er ti, lai shuo chu ni de mingzi. Semua sudah siap? Betul? Si belum. Saya dah. Hai,
Okay, iya. Sambung nombor tiga. Cikgu belum siap. Okay, belum siap. Sudah. Okay, kita sambung nombor tiga. Cikgu Wong memberi pesanan kepada Guan Hong. Okay, Cikgu Wong 吩咐 Guan Hong. Okay, kita lihat apakah pesanan Guan Hong. Eh, sorry. Pesanan Cikgu Wong. Okay, lah, kita lihat Cikgu Wong 吩咐什么东西. Guan Hong. Cai Ming. Kenapa angkat tangan? Guan Hong. Kita akan membuat buku scrap yang bertajuk Malaysia Indah. Harap bawa gambar yang sesuai esok. Sekali lagi. Guan Hong, kita akan membuat buku scrap yang bertajuk Malaysia Indah. Harap bawa gambar yang sesuai esok. Okey. Jadi, Cikgu Wong beritahu Guan Hong bahawa kita akan membuat buku scrap. Maksudnya membuatlah sebuah buku sendiri. Sendiri ujuk membuat sebuah buku sendiri. Buku itu tajuknya ialah Malaysia Indah. Maksudnya nak ceritakan tempat-tempat yang indah di Malaysia. Jadi Cikgu Wong pesan Guan Hong buat apa? Bawa gambar yang sesuai pada hari esok. Ini paling penting. Cikgu Wong pesan Guan Hong buat apa? Membawa gambar yang sesuai pada hari esok. Sebab gambar-gambar ini perlu dilekatkan dalam buku scrap dengan tajuk Malaysia Indah. Okey, so ini Cikgu Wong 吩咐 Guan Hong 做什么? Cikgu Wong 跟 Guan Hong 讲明天我们要做一本书, membuat buku scrap, 我们要做一本书. 它的题目是什么? Malaysia Indah, 马来西亚 漂亮, 马来西亚 美丽. 所以 Cikgu Wong 吩咐 Guan Hong 做什么? Harap bawa gambar yang sesuai esok. 带适合的照片, 明天, 也就是说 Cikgu Wong 教 Guan Hong 明天要带适合的照片, okay? 因为要贴在那本书里面. Jadi Guan Hong pun setuju apa yang Cikgu pesan. Okay, siapa nak jawab? Iris. Okay, Iris jawab. Baiklah Cikgu, saya akan membuat buku scrap yang bertajuk Malaysia Indah. Okey, jawapan Iris ialah baiklah cikgu. Okey, saya akan membuat buku scrap yang bertajuk Malaysia Indah. Okey, jawapan ini tidak begitu sesuai sebab Cikgu Wong kata kita akan membuat. Kalau kita maksudnya ada banyak orang membuat bersama-sama. Bukan Guan Hong seorang sahaja yang membuat. Nampak tak? Cikgu kata kita akan membuat buku scrap. Maksudnya ada banyak murid dan cikgu bekerjasama membuat buku scrap. Bukan minta Guan Hong seorang membuatkan buku ini. Apa yang Cikgu Wong pesan Guan Hong ialah bawa gambar yang sesuai pada hari esok. Faham tak, Iris? Saya jawab. Okey, Razin. Baik, Cikgu Wong, saya akan bawa gambar yang sesuai esok. Kuat sikit. Sekali lagi. Baik, Cikgu Wong, saya akan bawa gambar yang sesuai
esok. Ya, yeah. Okey, inilah jawapan. Okey, jadi Cikgu Wong sebenar pesan Guan Hong ialah bawa gambar yang sesuai pada hari esok. Okey, ini jawapan yang betul. Okey, kita ambil jawapan Razin. Baik Cikgu Wong atau baik Cikgu pun bolehlah. Kita pendekkan jadi baik Cikgu. Saya akan bawa gambar yang sesuai esok. Okey, kita masukkan jawapan. Baik. Tanda koma. Jangan lupa. Baik, the 后面要有一个逗号. Okey. Murid-murid boleh tulis baik Cikgu Wong atau baik Cikgu. Biasa kita jawab memang Cikgu sajalah. Macam kamu balas Cikgu, baik Cikgu. Kamu tak akan jawab baik Cikgu Chua, betul tak? Kita tulis baik Cikgu dah cukup. Baik Cikgu. Kemudian kasih tanda nokta. Jangan lupa. Okey. Tanda koma di tengah. Akhir dengan tanda nokta. Satu ayat lengkap, sambung ayat kedua dengan S besar. Okey, 第一个句子, baik cikgu, 写完了。接下去第二个句子, 所以第二个句子的第一个字母 一定要大写, 看到吗? S 要大写, huruf besar, jangan lupa. S mesti huruf besar. Saya akan, kamu jawab, saya akan. Saya akan buat apa yang dipesan oleh Cikgu Wong. Jadi belakang tulislah kamu akan buat apa. Saya akan bawa. Kamu akan buat apa? Kamu akan buat ini. Jadi masukkan jawapan ini di belakang. Faham tak? Okey. Saya akan bawa gambar yang sesuai esok. Akhir dengan tanda nota. Okey, dalam bahasa Cina, haode, laosi, wohui. Wohui zuo semo? Okay, 老师吩咐你做的东西你就写过一次 写出来 我会做老师吩咐的 所以老师吩咐的是什么? Bawa gambar yang sesuai esok 所以这个把它写在后面 Saya akan bawa gambar yang sesuai esok Okay? Dalam bahasa Cina 好的,老师,明天我会 适合的照顾 OK, bagi murid yang sudah siap boleh meninggalkan Google Meet 所以做好了, 可以离开了 Bye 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 Jumpa lagi esok Saya belum siap Ya, belum siap, tak apa Cikgu masih paparkan ni Terima kasih Tua. Sama. Belum siap terus saling. Cikgu tak tutup. Gambar. Ya. Nanti Tuan Tua jumpa lagi besok. Ya, jumpa lagi besok. Sesuai. Terima kasih, Tuan Tua. Sama. Sesuai. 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 Bye. Bye-bye. Bye-bye.